Assalamualaikum. Hai. Okey, dalam video hari ini kita akan belajar mengenai giving direction ataupun memberikan arah. Okey, biasanya memberikan arah ni apabila kita nak memberitahu bagaimana untuk pergi ke satu tempat dari tempat yang lain. Okey? Right. Untuk aktiviti ini saya nak awak keluarkan buku teks tahun 6 and turn to page 85. Okey? Okey, pertama sekali kita tengok dulu junction. Okey, kalau kita pergi ke jalan raya kita mesti pernah lihat simpang macam ni. Ini nama dia simpang 4 ataupun junction. Okey, kalau yang simpang 3 macam ni nama dia T junction. Okey, T junction. Kalau yang ni yang ni roundabout. Ini roundabout. Okey. Now next. Saya nak awak belajar bagaimana nak memberitahu arahan macam ni. Okey, kalau tengok kereta ni, go straight on. Go straight on ni macam mana? Go straight on maksudnya gerak lurus. Okey, seterusnya. Turn right. Turn right. Turn right adalah pusing ke kanan. Turn right, pusing ke kanan. Okey. Dan akhir sekali kita ada turn left. Turn left. Iaitu turn left maksud dia pusing ke kiri. Okey. Kita ulang balik daripada go straight on, okey. Okey, go straight on ni macam mana? Go straight on lurus. Turn right. Turn right, pusing ke kanan ataupun belok kanan, dan turn left, pusing ke kiri ataupun belok ke kiri. Okey, kita akan buat satu aktiviti berdasarkan buku teks awak pada muka surat 85. Okey, pertama sekali jom kita baca arahan dia dulu. The pupils of Sekolah Kebangsaan Tunas Cipta are distributing their donations to several towns in Negeri Sembilan. Okay. Look at the map and help Najmi and his team to go to Pedas. Okay, now tengok dalam map mana Pedas. Okay, dah jumpa Pedas. Pedas ada di sini. Okay, sekarang kita tahu Najmi dia berada di Johor. Okay, jadi kita bayangkan awak travel dalam satu kereta. Okay, now daripada Johor. Kita start di Johor. Okay. Kita baca sama-sama apa yang Najmi cakap. Okay. From Johor, turn left at the junction. Okay. Ni Johor. Ni junction. Okay. Ni kereta kita. This is our car. Now, kita nak turn left. Sebab sini Pedas. Kita nak pergi ke Pedas. So, first kali kita turn left. Tengok arrow yang warna merah saya buat. Okay, kita turn left. Okay. And then, Najmi kata, go straight on. Go straight on, you will reach a T junction. Okay, go straight on. Okay, you will reach a T junction. Okay, sampailah kita dekat T junction. Now, kita nak ke Pedas. Sekarang kita nak turn right. Turn right yang warna hijau ni kan, anak panah warna hijau. Turn right. Okay, Najmi pun kata turn right and go straight on again until you pass Rembau. Okay, pass Rembau. Okay, mula-mula kita turn right, go straight on until you pass Rembau. Pass Rembau ni maksudnya kita limpas saja, kita lintas Rembau. Okay. Okay, kita dah pass Rembau. And then, Najmi pun kata apa? You will reach Pedas at the next junction in front of you. Dah sampai sini, kita pun dah reach Pedas. Maksudnya, reach maksud dia sampai. Okay? Alright. Okay, kita tengok seterusnya. Okay, yang ni. Okay. Johor to
Kendong. Okey, kita nak pergi ke Kendong. Sini Johor, sini Kendong. Okey, yang ni cuba kita buat sama-sama dulu. Kita tengok jalan dulu. Johor, Kendong. Daripada Johor, kita kena turn. Turn mana? Left ke right? Okey, kena ingat hijau right. Yang mana coklat? Left. So, kita turn left. Okey. Lepas tu kita go straight on, go straight on. And kita see a junction. Now, di junction ni kita nak ke mana? Left ke right? Okay, sekali lagi kita turn left. Okay, and then turn left. Kita go straight on, go straight on, go straight on. Now, kita reach Kendong. Okay, kita reach Kendong on left ke right? Okay, good. Kendong is on our right. Sebab dia di sebelah warna hijau. Okay. Alright, that's all from today. Thank you for listening. Assalamualaikum.